Selamat petang. Hari ini kita nak share pula mihun ikan masin ya. Mihun ikan masin ni salah satu makanan orang Cina juga ya. Bahan-bahan dia siapkan apa ni? Bawang putih yang dicincang, ikan masin kurau ya. Kita gunakan ikan masin kurau, telur, sos tiram, fish cake, fish ball, tomato, kucai, cili merah, sos ikan, minyak bijan, yang penting mihun ya, mihun dan toge ya. Jom, kita tunjukkan cara masak dia. Jom. Mula-mula kita gorengkan ikan masin dulu ya. Kita gorengkan ikan masin dulu. Kita gorengkan ikan masin dulu. Yang tu, nampak tu, ikan masin ni dah garing. Bila dah garing tu, kita masukkan bawang putih yang dicincang ya. Dia bawang putih saja tau. Kita tumiskan dia, nampak tu. Aroma dia cukup sedap. Kemudian kita masukkan sos tiram. Sos tiram. Kita masukkan sos ikan. Lepas tu letak lada sulah ya. Lada sulah, okey. Minyak bijan. Minyak bijan kena lebih sikit eh. Pasal ni dia ada bau-bau. Minyak bijan kena lebih sikit. Kita letak fish cake, fish ball. Cukup sedap aku nampak tu. Menyelerakan. Kemudian kita letak telur ya. Jangan letak garam dulu ni, takut dia termasin pasal ikan masin ni dah masin. Letak semut perasa sikit. Letak gula sikit ya, gula. Sikit je, jangan banyak. Dia dah cukup masak ni, semua ni. Letak kicap masin ya, tak mahu letak garam. Letak kicap masin. Kicap pekat, kicap cair ya. Kemudian kita letak air sikit. Letak mihun. Mihun ya. Kita kacaukan dia. Tempat tu bila dah cukup. Dah cukup masak ni. Mihun ni kita masukkan tomato ya. Kita kacau dia. Kacau dia. Kita masukkan kucai dan cili merah tadi ya. Dan toge. Nampak tu? Cukup menyelerakan. Nampak? Okay. Cukup menyelerakan mihun Kak Ida. Ini nama dia mihun ikan masin ya. Dia tak perlukan kicap tau. Dia cuma perlukan kicap masin saja. Nampak tu? Dah masak dan mihun ikan masin Kak Ida nampak tu cukup menyelerakan dan sedap eh. Dia kalau nak sedap makan ni kita makan dengan cili potong atau cili jeruk eh. Cili potong dengan kicap masin nampak tu menyelerakan. So Sarah nak siapkan mihun ikan masin Kak Ida. Cukup menarik dan menyelerakan. Selamat mencuba adik-adik Kak Ida semua.